Duplo lebih. Hari ni kita pergi gamer ni, nak tengok orang naik motor ke gini. Last minute ya, last minute. Last minute ya guys. Dah ada sampai. Tiket last minute. Tiket dah. Lepas tengok ayah, Mina ni ajak imagine. Kamera aku macam tak cantik lah. Sana lah, masuk sana. Mas, pergi Medi beli aiskrim, aku beli kentang sekali. Lapar.